Jadi yang sunatnya, biarlah belakang kita betul. Kalau ni, ni kita, biar betul gitu. Macam L. Ah gitu. Faham? Ah biar gitu. Ni punggung, belakang, tekok, kepala. Sama belakang. Jangan kepala patah gitu. Jangan kepala jengok gitu. Kita KKK. Faham ayah? Biar straight gitu. Nabi kata, kata sahabat, ambil air letak atas tekok Nabi, tak terlikuk. Pasal betulnya tekok dengan belakang dan kepala. Nah, tapi sahabat tak letak air, bandingan kata. Dia kata, kalau aku letak air, tak lupa sekarang. Moleknya rokok. Nah, ha. Jadi buat molek lah. Pasal lepas mayang, kita tak jual roh dah. Haa, ah, dengar lagu, hok main rata berita, hok betul, hok bahan lara. Haa, ah, biarlah dalam semayang tu molek. Sebab hidup kita lara dah. Cari makan kedarah pagi petang. Nanti tak semayang, udah sepang Quran pula. Dah mana modal? Nak, ada modal. Haa, ah, biar boleh pakai semayang tu. Kereta buruk lah apa? Tak hidup. Haa, ah. Haa. Ah.